Punca kematian kanak-kanak lelaki berusia 10 tahun yang dipercayai didera oleh ibu kandungnya di Taman Permatang Badak Maju, Permatang Badak, Kuantan semalam adalah disebabkan oleh pendarahan di bahagian esofagus. Ketua Jawatan Siasatan Jenayah Pahang, Assistant Commissioner Osman Nayan berkata, hasil bedah siasat pada pukul 10 pagi Selasa mendapati keadaan itu berkemungkinan oleh faktor salur darah pecah atau berlaku ulcer pada esofagus. Menurutnya, pemeriksaan fizikal mendapati terdapat banyak kesan lebam ditemui pada bahagian pergelangan kaki, belakang badan, bahagian pinggang, punggung, bahagian siku kiri, bahagian bawah kecak kanan dan kesan melecur pada bahagian kemaluan mangsa. Ibu dan bapa mangsa kini ditahan reman sehingga 16 Julai bermula semalam dan kes ini disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Kejaksaan yang jika sabit kesalahan boleh dikenakan hukuman gantung sampai mati. Thank you.